Assalamualaikum, apa khabar? Hezri Samsuri, dan hari ini saya nak bercerita tentang masalah pada Mitsubishi Xpander. Sebelum saya cerita dulu apa benda yang saya nak cerita hari ini, apa kata anda tekan butang loceng dan juga butang subscribe? Yes, supaya anda tahu video-video terbaru kami. Mitsubishi Xpander ini sebenarnya telah dilancarkan di Malaysia pada penghujung tahun lalu. Dan ramai yang bising kata lambat sangat. Tapi tak apalah, lambat-lambat pun semua problem yang orang lain dapat, kat Malaysia dah settle, baru kita dapat. Xpander yang kita terima sebenarnya ialah varian yang paling baru dan paling premium. Dan Xpander ini memang sesuatu produk yang terbukti. Contohnya, di Philippines, Honda di sana terpaksa memberhentikan jualan MPV Mobilio diorang kerana kena pukulan hebat dengan Xpander. Tak boleh diorang jual Mobilio tu sebab Xpander terlampau popular. Dan di Indonesia, kubu kuat Toyota, Xpander ni dalam beberapa bulan sudah pukul Avanza. Percaya atau tidak? Aku sendiri mula-mula tak percaya bila kita tengok nombor dia. Wow. So bila Xpander keluar, sales dia macam tu, orang macam, ya Allah, apa ada pada kenderaan ini? Jadi di Malaysia, selepas dah dilancarkan dan kami bawa beberapa kali, kami dapati ada 5 masalah utama pada Mitsubishi Xpander. Masalah pertama Mitsubishi Xpander di Malaysia, rupa bentuk. Rupa bentuk Xpander ni sebenarnya haram tak sama dengan harga yang dia minta. Dia nampak terlalu mewah untuk harga dia. Lampu dia semua tu LED. Agresif pula tu. Dan dia duduk dalam kategori yang sangat pelik. Dia bukan MPV, dia bukan SUV. Mitsubishi kata dia crossover. Buktinya, jarak lega bumi. Itu jarak daripada body dia ke tanah lah. 205mm. Lebih tinggi daripada MPV. Dah macam SUV. Tapi dia sebenarnya crossover. Masalah kedua Xpander, sorok. Ya, di Malaysia memang ada banyak kes sorok. Kes sorok gula, sorok beras, sorok anak orang, sorok lembu. Mak saya kata kalau main sorok-sorok time maghrib, kau kena sorok dengan hantu kopek. Aku pun tak berapa percaya sangatlah sebab aurat tu, takkan hantu tak malu kan? Anyway, Xpander ni punya masalah memang aku sendiri nak tahu. Macam mana dia boleh sorok saiz dia? Daripada sebelah tepi, dia tak nampak macam MPV. Daripada depan, tak nampak macam SUV. Macam saya cakap tadi itulah. Dia punya saiz tu pelik sampai kita tak boleh nak agak dia punya bentuk dia tu. Ha. Masalah ketiga, ruang kabin. Disebabkan bentuk Xpander yang unik ini, bila kau buka pintu dia, kau duduk dalam, kau akan tengok macam, wow, so big man inside. Ya. Yeah. Kabin Xpander mempunyai ruangan yang sangat besar. Dia punya besar tu membuatkan dia lebih selesa berbanding dengan pesaing-pesaing dia. Duduk dalam Xpander, anda akan nampak lapar. Nah, itu masalah sebenarnya. Masalah keempat untuk model Xpander ini, harganya di bawah RM100,000. Ya, yeah, harga Mitsubishi Xpander sebenarnya di bawah RM100,000, dan ini memang menjadi satu masalah kerana boleh ke sebuah kenderaan di bawah RM100,000 menjadi terlampau selesa dan premium? Ya, yeah dan tidak. Dia tidaklah seselesa macam Mercedes-Benz, BMW lah. Memang tak boleh lah kan. Tak ada lah boleh lawan Rolls-Royce. Tetapi untuk kenderaan di bawah RM100,000, awak duduk dalam kabin dia, anda dikelilingi oleh tempat duduk balutan kulit mewah. Kulit dia memang mewah. Kau pegang dia rasa, Steering dia, kalau yang lain boleh naik turun je. Ada yang langsung tak boleh nak bergerak. Untuk Xpander, anda boleh tilt naik turun, dan dia ada fungsi teleskopik. Ke depan ke belakang, ke depan ke belakang, ke depan ke belakang. Kemudian, untuk anda yang suka menyentuh, oh my. Dia mempunyai touch screen dengan fungsi Apple CarPlay dan Android Auto sebesar 9 inci. Bapak besar itu. Dan untuk anda yang memang ada masalah untuk parking,
terutamanya kaum perempuan. Ya, kau nak tembak aku, tembaklah. Memang perempuan tak tahu parking. Anda mempunyai kamera jenis ARM, all round monitor. Anda boleh tengok keliling. Bang, bang. Kita abang ke kat bawah tu, bang. Kita parking sengit. Sengit. Nanti aku parking. Parking. Kamu tak kira kecil-kecil tak berbedung ke kau ni? Fungsi kamera ARM ni, dia adalah seperti all round monitor lah. Dia boleh tengok keliling kereta anda supaya anda tahu anda berada di dalam petak yang benar. Yang terakhir sekali, dia mempunyai fungsi rest reminder. Di mana sekiranya pemandu ni penat, expander ni akan cakap, brother, tolonglah. Lu dah penat, dah drive lama sangat. Sila berhenti, rehat. Masalah terakhir untuk expander, pemanduan. Semua orang tahu saya cerewet pasal pemanduan. Saya tak kisah dia laju ke. Saya tak kisah. Laju ni benda yang subjektif lah. Jalan straight, semua orang boleh buat laju. Apa kelas. Dan bila saya bawa expander ni, ingat kami bawa jauh. Tak main lah test drive keliling Klang Valley ni. Kita orang pergi Terengganu, baik. So, apa yang kami dapat? Kami dapati bahawa dia menjanjikan sebuah pemanduan yang sangat solid untuk sebuah kenderaan yang setinggi itu dan sebesar itu. Seriously, memang. Dia, nombor satu, untuk pemandu, kita duduk tinggi. Sebab dia tinggi. So, anda boleh nampak jauh ke hadapan. Ya, anda boleh nampak masa hadapan anda di depan itu. Dan kemudian, kereta bandar kan. So, kita bawa dekat shopping complex, parking lot yang kecil apa semua tu. Kadang-kadang nak buat U-turn. Dan expander ni, walaupun dia nampak macam tu, dia cuma memerlukan ruang radius sebesar 5.2 meter untuk membuat U-turn. That is amazing. Senang buat U-turn. Tapi ingat, jangan kau buat U-turn haram kat jalan raya. Dan ramai mak motor kena. Ingat. Seterusnya, dia mempunyai fungsi-fungsi elektronik seperti active stability control dan juga traction control untuk memastikan pemanduan anda jauh lebih selamat dari biasa. InsyaAllah. Dan paling penting sekali, Mitsubishi telah turunkan ilmu ride and handling dia dari kejuaraan rally-rally dunia. Yeah, you must understand and you must remember that Mitsubishi ialah antara juara rally dunia. Dan apa yang dia belajar, dia turunkan dekat expander ni. Walaupun expander ni sebuah kereta keluarga, kerana Mitsubishi tahu keselamatan antaranya ialah pemanduan yang bagus. Dan untuk pengguna-pengguna, pemilik-pemilik expander, tahniah, di dalam kenderaan anda memang ada komponen daripada model champion Mitsubishi, iaitu Mitsubishi Evo 10. Nice. Yes, pada penyerap hentak anda, komponen high performance valve itu sama seperti di dalam Evo 10. Mantap, abang! So, itulah dia Mitsubishi Expander, sebuah kenderaan keluarga yang praktikal, selesa, luas dan bergaya. Paling penting pada pendapat saya, selamat dan juga ia menjanjikan pemanduan yang menarik. Harga dia di bawah RM100,000. Pada pendapat saya, itulah satu pembelian yang berbaloi sebab packaging dia anda susah nak dapat dengan kenderaan-kenderaan yang lain. Harga dia berapa? RM92,263 tanpa cukai SST. Itu harga untuk Semenanjung Malaysia. Sekian saja daripada saya, Hazri Samsuri. Ingat, sekiranya anda dalam, orang kata apa, nak shopping kenderaan keluarga dan bajet anda di bawah RM100,000, you have to check out the Mitsubishi Expander. Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe channel kami dan tekan butang loceng supaya anda tahu bila video baru kami akan muncul.